Rush. Main tepuk-tepuk lutut nampak. Hard point. Hard point. Capture and defend the hard point. When it moves, you follow. Hard point identified. Secure the area. Eh, kau boleh tak kira-kira boleh tak? Kat lorong, lorong, lorong. ID, found you. Ah! Aduh, ada dua orang kat atas. Mati, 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 mati. Right. Capture the objective. Gotta reload. We've taken the hard point. Hold the head. Hard point contested. Enemy's taken the hard point. We've got the hard point. Enemy's taken the hard point. The enemy got the hard point. Restaurant got the restaurant. Oh yeah, dekat dalam. Restaurant? Bubble shot, bubble shot. Next one kat mana? Oh, sekarang kat bubble shot. Requesting recon, scan for targets. Back up. Aku rasa kat belah sana lah. Apartment belah sana aku terus pergi. Kat C. I think so lah. Hey. Come here from chopper lah. Eh, datang, datang, datang. Si, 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 si. Okay, get to the hard point. Wendy Wilson on station. We've lost the lead, soldier. Oi, mana ni? Dalam tu ada trofi eh. Eh, belakang. Enemy UAV overhead. Eh, mana? Masuk, masuk, masuk. Amin, amin, amin. Somebody went upstairs up there. Ah, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. We've got a UAV on station, ready for flyover. Dari belakang pula. The enemy took the hard point. Mana crash shot eh? No, no, Ellie. Oh my god, dia pandang aku sekejap ke? Belakang, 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 dari belakang korang. Good lord. Wait, they're left, they're left. Enemy at the hotel. Dia nak, dia nak tunggu tempat lain. Enemy's got the hard point.
Belakang, belakang. Belakang, belakang. Oh, dia baru jaga belakang. Alahai. Bau perasan. Dia belakang eh, dia jaga dia belakang eh. Ellie. Tengah balik, tengah balik. Dia dekat belakang. Daripada ni, daripada Burger Shop ni. Bawah aku ada ni dekat Burger Shop ni. Pergi bubble, aku pergi bubble. Allah. Kat bubble, aku kat bubble. Tolong, tolong, unload. Hei, nak bubble. Hey, three people going bubble. Kat mana lepas ni? Restaurant. Eh, Vito bawa kat depan B. Apa depan yang dia tu? Ni more trophy. Vito, Vito dekat restoran lah. My trophy is out lah. Okay, Kiri. Next dekat Ellie. Win. You need to hold on. Wait, get ready, we're about to move. 3, 2, 1. Going early. Oh. Lau ada orang. Diam seorang kau tak? Cuba gila. Kau tak ada gigi beratur depan pintu. Sakti macam. Dia macam, eh kau masuk lalu, kau masuk lalu eh. Tak nak engkau, engkau lah. Silakan. Hello.